Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsikan teknik 5 dalam 1 untuk sajak duduk perang tingkatan 5. Ini adalah tips menjawab soalan home size. Perkataan yang diberi ialah adil. Jadi kita boleh masukkan pada nilai. Contoh nilai keadilan. Okey, yang seterusnya kita masukkan kepada latar masyarakat. Okey, iaitu masyarakat yang bersikap adil. Seterusnya, kita masukkan perkataan adil ini kepada perwatakan. Okey, iaitu seseorang